Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini kumpulan kami daripada kumpulan 2 Set 48 kohok 6 Akan membantangkan Bagi subjek GGD 5022 Sekolah dan Masyarakat Yang bertajuk kurikulum kebangsaan dan kurikulum antarabangsa Yang mana yang lebih baik Pensyarah yang mengajar bagi subjek ini iaitu Dr. Syafiqah binti Abdul Rahim Ahli kumpulan kami terdiri daripada 10 orang ahli iaitu yang pertama Intan Rahana binti Rosli P157099, yang kedua Nur Fatihah binti Rosnizam P156354, yang ketiga iaitu Aina Yasmin binti Muhammad Faisal P158612, yang keempat iaitu Nur Farah Hanis binti Muhammad Faisal Uh, P156198 yang kelima iaitu Anis Nabilah binti Muhammad Hashim P159187 yang keenam iaitu Nuram Mirah Ashikin binti Abdul Rahim P157349 Seterusnya bagi yang keenam iaitu Farwizah binti Ahmad Nazib P156425 Yang ketujuh iaitu Sharifah Putri Durani binti Said Amran yang uh, um, bernombor P157733 yang ke-9 iaitu Nur Ashikin Binti Sahrin P155459 yang terakhir iaitu Muhammad Muhammad Izzat bin Azman iaitu saya sendiri iaitu P156148 Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pembentangan kami hari ini akan mengupas tajuk kurikulum kebangsaan dan kurikulum antarabangsa, mana yang lebih baik di bawah subjek sekolah dan masyarakat. Baiklah, untuk memulakan perbincangan ini, penting untuk kita faham maksud kedua-dua jenis kurikulum ini. Yang pertama, kurikulum kebangsaan. Okey, kurikulum kebangsaan ialah kurikulum yang ditetapkan oleh Kerajaan Malaysia dan diguna pakai di sekolah kerajaan serta sebahagian daripada sekolah swasta. Kurikulum ini berteraskan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar dan menekankan pembangunan pelajar secara menyeluruh iaitu uh, meliputi aspek jasmani, emosi, rohani dan intelek. Selain itu, matlamatnya pula adalah untuk melahirkan pelajar yang seimbang, harmonis dan beretika iaitu selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Sementara itu, kurikulum antarabangsa merujuk kepada sistem pendidikan yang dirancang oleh agensi global seperti Cambridge International, International Baccalaureate dan Edexcel. Kurikulum ini menggunakan bahasa Inggeris sebagai medium utama dan menekankan kemahiran abad ke-21 seperti berfikir secara kritis, kreatif, bekerjasama dan berkomunikasi di mana ia lebih dikenali sebagai 4C. 4C ini merangkumi clarity, conciseness, correctness dan courtesy. Dengan itu, pembentangan ini akan menilai kekuatan dan kelemahan kedua-dua kurikulum ini terutamanya dari aspek kos pembelajaran serta kesannya terhadap akses dan keadilan pendidikan dalam masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Intarhana binti Yusli Hari ini saya akan membincangkan satu isu penting dalam pendidikan iaitu tentang kekangan autonomi guru dalam pengajaran. Autonomi guru sebenarnya merujuk kepada kebebasan mereka dalam membentuk kaedah pengajaran yang terbaik untuk pelajar. Namun terdapat beberapa cabaran yang menyekat tentang kebebasan inilah. Jadi saya highlight kepada tiga faktor kekangan autonomi guru. Yang pertama adalah sukatan pembelajaran ajaran yang ketat contohnya guru perlu mengikut kurikulum kebangsaan ter, secara terperinci, terperinci menjadikan pengajaran kurang fleksibel yang kedua adalah penekanan pada peperiksaan keutamaan diberikan kepada pencapaian akademik mengurangkan kebebasan guru untuk meneroka kaedah yang lebih kreatif yang ketiga adalah kebergantungan kepada buku teks pengajaran sering terhad kepada bahan sedia ada dalam buku teks menghalang penggunaan bahan pengajaran yang lebih menarik oke okay, baiklah mengenai dengan isu yang penting ini ada satu kajian yang menyokong pada tahun 2025 mengenai transformasi sekolah 2025 menunjukkan bahawa walaupun terdapat usaha memperkukuhkan autonomi guru di Malaysia masih ada kekangan yang datang daripada sikap pihak luar terhadap kebebasan yang diberikan kepada guru Okey baiklah ini adalah sambungan pembentangan uh, yang sebentar tadi. Okey di sini saya akan membuatkan perbezaan antara kurikulum kebangsaan dan juga kurikulum antarabangsa. Okey saya akan menghuraikan perbezaan ini berdasarkan tiga aspek utama. Yang pertama kebebasan pengajaran, yang kedua kesukatan pembelajaran dan juga yang ketiga tekanan terhadap peperiksaan. Baik aspek yang pertama iaitu kebebasan pengajaran di mana dalam kurikulum kebangsaan guru-guru tertakluk kepada sukatan pembelajaran dan silibus yang telah ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan. Uh, maksud mereka perlu mengikut garis panduan yang ketat dan tidak mempunyai banyak ruang untuk mengubah kaedah pengajaran. Okey, untuk ke kurikulum antarabangsa pula, pendekatannya lebih fleksibel. Contohnya guru-guru diberikan kebebasan untuk menyuaikan cara pengajaran mengikut keperluan pelajar mereka. Contoh, jika pelajar lebih cenderung kepada pembelajaran visual, guru boleh um, boleh menyuaiakan kaedah dengan lebih bebas. Okey, aspek yang kedua pula tentang sukatan pembelajaran. Okey. Kurikulum kebangsaan, sukatan pembelajaran disediakan secara terpusat dan juga seragamlah di seluruh negara. Ini bermakna semua sekolah wajib mengikut kandungan yang sama dan guru tidak boleh ubah isi pembelajaran uh, mengikut kesesuaian uh, kelas. Sebaliknya, untuk kurikulum antarabangsa, sukatan pembelajaran boleh disuaikan, Guru-guru boleh menyuaikan topik atau pendekatan mengikut keupayaan dan minat uh, pelajar dalam kelas tertentu. Ia memberi ruang untuk pendekatan yang lebih kreatif dan juga relevan. Okey, baiklah. Aspek yang ketiga adalah tekanan terhadap peperiksaan. Di dalam kurikulum kebahasaan, sistem pendidikan memberi penekanan tinggi kepada pencapaian peperiksaan. Ini boleh memberikan tekanan kepada pelajar untuk mendapat keputusan cemerlang dan guru pula terpaksa fokus kepada persediaan menghadapi ujian berbanding dengan pemahaman mendalam. Untuk kurikulum uh, antarabangsa, mereka menekankan pembelajaran yang holistik dan berasaskan inquiry, iaitu pelajar digalakkan untuk berfikir secara kritikal, meneroka, memahami sesuatu konsep secara mendalam. Ini secara tidak langsung mengurangkan tekanan terhadap peperiksaan kerana penilaian juga dibuat secara berterusan bukan hanya melalui ujian akhir sekali. Apa yang saya dapat simpulkan tentang isu ini adalah kurikulum kebahasaan bersifat lebih ter uh, terstruktur dan berpandukan arah pusat arahan pusat manakala untuk kurikulum antarabangsa lebih fleksibel dan uh, pelajar le, uh, lebih mudah untuk belajar. Okey. Am um, kedua-dua sistem mempunyai kelebihan tersendiri tetapi yang penting ia bagaimana bagaimana ia menyampaikan dan sesuai untuk keperluan pelajar zaman kini. Baiklah, itu sahaja pembentangan saya pada hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Novata binti Rosnizam, nombor metrik P156354. Saya akan membentangkan isu berkaitan ketersediaan infrastruktur dalam sistem pendidikan kita. Pertama sekali, infrastruktur seperti makmal sains, bilik komputer, perpustakaan dan kemudahan teknologi memainkan peranan penting dalam menyokong keberkesanaan uh, pelaksanaan kurikulum. Tanpa kemudahan ini, proses pengajaran dan pembelajaran sukar untuk mencapai matlamat yang ditetapkan. Selain itu, kurikulum masa kini yang berasaskan pembelajaran abad ke-21 menuntut sokongan infrastruktur yang lengkap bukan sahaja dari aspek fizikal tetapi juga digital pelajar perlu didedahkan kepada kemahiran digital akses maklumat dan penggunaan teknologi yang relevan bagi memastikan mereka bersedia menghadapi cabaran global. Beralih kepada perbandingan antara kurikulum kebangsaan dan antarabangsa, dalam konteks kurikulum kebangsaan, ketersediaan aa, sumber dan kemudahan sangat bergantung kepada bajet kerajaan serta tahap pembangunan sekolah. Sekolah-sekolah di kawasan luar bandar masih berhadapan dengan cabaran dalam menyediakan kemudahan yang mencukupi. Bagi sokongan ICT, proses penyelarasan masih berjalan dengan perlahan di banyak sekolah luar bandar menyebabkan penggunaan teknologi dalam pembelajaran kurang optimal. Sebaliknya, dalam kurikulum antarabangsa, sekolah-sekolah umumnya dilengkapi dengan kemudahan moden, terutamanya di sekolah-sekolah swasta elit yang mempunyai lebih banyak sumber kewangan. Di samping itu, sokongan ICT dalam kurikulum antarabangsa lebih konsisten dan teratur dengan penekanan kepada pembelajaran digital dan blended learning yang memastikan akses kepada teknologi adalah lebih meluas dan mudah diterima. Kajian yang menyokong pernyataan ini antaranya kajian oleh Fariza Muhammad Noor 2019 yang menyatakan bahawa sekolah-sekolah menengah di luar bandar masih Berhadapan dengan masalah kekurangan akses internet dan kelengkapan ICT yang secara langsung menjejaskan keberkesanan pelaksanaan kurikulum kebangsaan. Selain itu, laporan UNESCO 2021 turut mengesahkan bahawa sekolah antarabangsa cenderung untuk menyediakan fasiliti yang lebih canggih dalam menyokong pembelajaran pelajar secara lebih holistik dan global. Ini membuktikan bahawa kemudahan dan sokongan teknologi yang mencukupi memberikan impak besar terhadap keberkesanan pembelajaran. Itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya ingin menyentuh tentang satu isu penting iaitu jurang pendidikan antara sekolah di bandar dan luar bandar. Sekolah di bandar biasanya lebih lengkap dari segi kemudahan. Mereka mempunyai bangunan yang moden, makmal yang mencukupi, guru-guru yang berpengalaman dan akses yang meluas kepada teknologi seperti komputer dan internet. Sebaliknya, sekolah di luar bandar sering berdepan dengan pelbagai kekurangan. Kemudahan asas mungkin tidak mencukupi bilangan guru yang kelayakan agak terhad dan akses kepada teknologi pula sangat terhad. Hal ini menyebabkan pelajar di luar bandar sering ketinggalan dalam pelajaran. Jurang ini tidak boleh dibiarkan berterusan. Kita perlu mengambil langkah untuk menangani ketidakseimbangan ini agar semua pelajar tak kira tempat tinggal dapat peluang pendidikan yang adil dan berkualiti kerana pendidikan adalah hak semua. Okey, seterusnya saya akan berkongsi tentang dua aspek penting dalam perbandingan antara kurikulum kebangsaan dan kurikulum antarabangsa. Aspek yang pertama ialah matlamat. Matlamat kurikulum kebangsaan adalah untuk membangunkan insan yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek. Ini bermaksud pelajar bukan sahaja pandai dari segi akademik tetapi juga mempunyai sasihan yang baik dan sihat dari segi fizikal dan emosi. Manakala matlamat kurikulum antarabangsa pula adalah untuk menengkaikan perkembangan holistik serta kemahiran abad ke-21. Ini termasuklah kemahiran berfikir secara kritis, menyelesaikan masalah, berkomunikasi dengan baik dan bekerjasama dalam kumpulan. Aspek yang kedua ialah pendekatan kurikulum agar bahasaan lebih berpusatkan guru dan pembelajaran banyak memberikan fokus kepada peperiksaan. Guru menjadi sumber utama ilmu dan pelajar perlu mengikut silibus yang ditetapkan sebaliknya kurikulum antarabangsa lebih berpusatkan pelajar. Ia menggalakkan pelajar secara aktif di mana pelajar meneroka pengetahuan melalui projek dan aktiviti. Fokusnya bukan hanya kepada apa yang dihafal tetapi kepada bagaimana pelajar menggunakan ilmu dalam situasi sebenar kesimpulannya kedua-dua kurikulum ada kelebihan masing-masing. Apa yang penting kita perlu pastikan pendidikan dapat membantu pelajar berkembang dengan seimbang dan bersedia menghadapi cabaran masa hadapan. Kajian menyokong isu ini adalah kajian oleh Hazrul Muhammad dan rakan-rakan pada tahun 2019 yang menunjukkan bahawa jurang digital merupakan isu yang berterusan di kawasan luar bandar seterusnya kajian oleh Dr. Ong Kian Ming pada tahun 2021 menunjukkan bahawa terdapat jurang pendidikan yang setara antara kawasan bandar dan luar bandar di Sarawak. Sekian terima kasih. Bagi bahagian pengenalan, tahap pengetahuan guru mengenai sesuatu kurikulum amat penting kerana ia membantu membolehkan guru menyusun, merancang dan melaksanakan aktiviti kokurikulum dengan teratur dan berkesan. Di sini guru yang mempunyai pengetahuan tinggi mengenai sesuatu kokurikulum tersebut dapat mengenal pasti objektif aktiviti yang dijalankan, merancang strategi pelaksanaan yang sesuai serta memastikan pelibatan penglibatan murid secara aktif dalam aktiviti-aktiviti yang dijalankan. Jika pengetahuan guru tersebut mengenai sesuatu kurikulum itu mantap, ia akan membantu guru itu membimbing murid yang lebih efektif yang mana ia akan membina kemahiran insania seperti kepimpinan dan kerjasama serta menjadikan aktiviti kurikulum sebagai satu bentuk pembelajaran yang menyeronokkan dan bermakna dan ini akan menghasilkan aa, pembelajaran yang holistik dan berkesan ber bagi perbezaan aa, tahap pengetahuan guru saya mengambil kira daripada dua aspek iaitu latihan dan pengetahuan dan kemahiran aa, bagi latihan a kurikulum kebiasaan latihannya akan diberikan disediakan secara sistematik oleh KPM yang mana seperti kita tahu khusus atau latihan ini akan dijalankan secara berkala oleh KPM kepada guru-guru manakala bagi kurikulum antara masa latihan diadakan dia hanya berga bergantung kepada institusi antarabangsa saja di sini guru-guru ni akan pendedahan mereka mengenai latihan ni sangat terhad bagi aspek kedua iaitu pengetahuan dan kemahiran yang mana bagi kurikulum kebahasaan ni guru ni mempunyai pengetahuan dan kemahiran yang tinggi mengenai segala aktiviti yang dijalankan yang aa, kerana guru-guru ini -guru telah didedahkan setelah sekian lama aa, mengenai kurikulum kebahasaan manakala bagi kurikulum antarabangsa guru ni tidak mempunyai pengetahuan dan tidak didedahkan mengenai kurikulum antarabangsa kerana bagi kurikulum antarabangsa ni baru diperkenalkan aa, di dalam sistem pendidikan Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Ashkin binti Sahri, nombor metrik P155459 akan membentangkan secara ringkas tentang perbezaan pendekatan pengajaran dan pembelajaran atau PDP antara kurikulum kebangsaan dan kurikulum antarabangsa. Dalam dunia pendidikan yang semakin mencabar, pendekatan yang dipilih oleh pendidik amat penting dan perlu selari dengan matlamat yang ingin dicapai. Hal ini kerana pendekatan PDP bukan sekadar menyampaikan isi pelajaran tetapi juga menjadi kunci dalam pembentukan pemikiran, sikap dan kemahiran pelajar. Pendekatan yang berkesan mampu merangsang minat pelajar menjadikan pembelajaran lebih menarik dan dalam masa yang sama menggalakkan penglibatan aktif pelajar dalam kelas. Justeru dalam pembentangan ini saya akan membandingkan dua pendekatan PDP yang berbeza iaitu antara kurikulum kebangsaan dan kurikulum antarabangsa Kedua-duanya mempunyai ciri dan fokus yang tersendiri dalam mencapai matlamat pendidikan Aspek yang pertama dari segi persekitaran pembelajaran yang semakin dipengaruhi oleh penggunaan teknologi Dalam kurikulum kebangsaan, penggunaan teknologi seperti komputer, LCD, projektor dan platform digital seperti Delima dan Google Classroom sudah mula diterapkan Namun tahap penggunaan masih bergantung kepada kemudahan di sekolah dan tahap kemahiran guru ada sekolah yang masih menghadapi kekangan capaian internet atau kekurangan peralatan. Sebaliknya dalam kurikulum antarabangsa, penggunaan teknologi adalah lebih menyeluruh dan terancang. Pelajar sering menggunakan peranti seperti tablet ataupun komputer riba dalam pembelajaran harian. Aplikasi pembelajaran interaktif, simulasi dan carian maklumat atas talian menjadi sebahagian daripada PDP. Teknologi yang digunakan bukan sahaja untuk menyampaikan maklumat tetapi juga sebagai alat untuk menyelesaikan masalah, komunikasi dan menghasilkan projek. Aspek yang kedua dari segi pelaksanaan PDP. Dalam kurikulum kebangsaan, pelaksanaan PDP lebih banyak berpusatkan kepada guru. Guru berperanan sebagai penyampai utama maklumat dan pelajar lebih banyak mendengar, mencatat. Fokus utama dalam memastikan semua kandungan sukatan pembelajaran disampaikan tepat pada waktunya terutamanya bagi tujuan peperiksaan. Sebaliknya dalam kurikulum antarabangsa, pendekatan yang digunakan adalah lebih berpusatkan kepada murid pelajar digalakkan untuk mengambil peranan aktif dalam proses pembelajaran melalui perbincangan soal jawab, pembelajaran berasaskan projek dan pembentangan. Guru bertindak sebagai fasilitator yang membimbing pelajar menerokai ilmu dan membina kemahiran secara kendiri. Sekian pembentangan dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aina Yasmin binti Muhammad Faisal, nombor metrik P158612. Hari ini ingin memberi penerangan lanjut mengenai tajuk pembentangan saya iaitu Kurikulum Kebangsaan dan Kurikulum Antarabangsa, mana yang lebih baik? Okey, bagi tajuk ini, fokus khusus saya adalah terhadap isu kos pembelajaran yang tinggi. Pertamanya, pendidikan sepatutnya menjadi hak semua, tetapi hakikatnya kemampuan kewangan sering menjadi faktor penentu. Menurut kajian Lee 2020, ramai sekali ibu bapa dari kelas menengah kini tertekan untuk menyediakan pendidikan bertaraf antarabangsa kepada anak-anak mereka terutamanya dalam suasana ekonomi pasca pandemik ini. Hal ini menimbulkan persoalan yang penting di mana adakah kurikulum antarabangsa benar-benar lebih baik ataupun adakah ianya hanya menawarkan kelebihan kepada yang mampu membayar dengan harga yang lebih tinggi. Mari kita lihat perbezaan kos antara kedua-dua jenis kurikulum ini. Yang pertama, kurikulum kebangsaan disediakan secara percuma oleh kerajaan. Ini termasuklah yuran pengajian, buku teks dan peperiksaan awam seperti SPM. Sasaran utama ialah semua lapisan masyarakat kat tanpa mengira latar belakang ekonomi. Tambahan pula terdapat pelbagai bentuk bantuan seperti RMT, KWAMP dan juga uh, beasiswa kecil yang lain. Sebaliknya, kurikulum antarabangsa seperti IGCSE dan IB melibatkan kos yang tinggi. Kajian oleh Yong dan Singh 2021 mendapati bahawa uh, kurikulum ini semakin tidak mampu dicapai oleh golongan berpendapatan sederhana kerana yuran yang mencecah hampir puluhan ribu ringgit setahun. Selain kos peperiksaan, bah Bantu mengajar dan aktiviti tambahan juga antara penyumbang utama kajian oleh Nur Azah 2002 pula melaporkan bahawa sebahagian ibu bapa memilih kurikulum antarabangsa bukan semata-mata kerana kualiti tetapi atas faktor persepsi dan juga status sosial. Ini menyebabkan wujudnya jurang pendidikan antara golongan elit dan juga uh, rakyat biasa. Lebih membimbangkan lagi, uh, kajian oleh Tan dan juga Abdullah 2023 mencatatkan kenaikan purata 20% dalam kos pendidikan antarabangsa selepas pandemik di mana Uh, ini adalah satu angka yang tidak selari dengan peningkatan pendapatan isi rumah. Sebagai rumusan, kita perlu sedar bahawa kos pembelajaran memberi kesan yang besar terhadap akses pendidikan yang saksama. Laporan UNESCO 2024 turut menegaskan bahawa Malaysia menunjukkan peningkatan ketara dalam perbelanjaan isi rumah untuk pendidikan swasta sekaligus membuktikan bahawa jurang pendidikan semakin melebar. Kita perlulah uh, menilai semula adakah pendidikan yang mahal ini benar-benar lebih berkualiti atau adakah kita sedang mencipta sistem dua lapis dalam pendidikan negara. Baiklah sekian saja uh, pembentangan saya terima kasih. Baiklah, saya akan mengakhiri pembentangan dengan satu kesimpulan penting di mana tiada kau. Kurikulum yang sempurna. Setiap uh, sistem pendidikan mempunyai kelebihan dan kekurangan tersendiri. Pilihan terbaik bergantung kepada matlamat pendidikan, keperluan pelajar, serta falsafah dan konteks negara. Yang paling penting, kita tidak harus melihat kurikulum sebagai satu pilihan mutlak. Sebaliknya, perpaduan dan inovasi boleh menjadi kunci untuk menghasilkan sistem yang lebih holistik dan berkesan. Uh, dengan menggabungkan elemen terbaik daripada setiap pendekatan, kita dapat melahirkan pelajar yang bukan sahaja cemerlang secara akademik tetapi juga mampu mempunyai daya fikiran yang kritis serta kemahiran yang relevan dengan dunia yang sebenar. Sebagai pendidik dan penyelidik, kita perlu terus berusaha memahami kekuatan dan kelemahan sistem pendidik yang ada. Hanya dengan pendekatan yang seimbang dan berinovasi, kita dapat memastikan pendidikan yang inklusif serta memberi uh, impak positif kepada semua murid. Okay. Terima kasih atas pemerhatian anda. Saya berharap pembentangan ini dapat memberi perspektif yang berguna dan menggalakkan perbincangan lanjut dalam usaha kita memperbaiki pendidikan. Sekian, muito obrigada